Hai, saya Yazid Yaman dari Toyota Petra Jaya. Di depan kita sekarang ialah Toyota Innova 2.0X yang baru saja dilancarkan. Untuk Innova facelift 2021 ini didatangkan dengan 7 color baru, iaitu Crimson Spark Red, Attitude Black, Phantom Brown, Bronze Mica, Medium Silver, Silver dan Super White. Pada hari ini saya akan menceritakan tentang beberapa aspek yang baru yang ada pada Innova X, terdiri daripada bahagian luaran, dalaman, keselamatan, prestasi dan juga harga. Di bahagian hadapan kita boleh nanggal lampu LED projector dengan LED daylight dan juga auto on off function. Di bahagian bawah tu kita nanggal pembaharuan lain, iaitu di bawah lower bumper tu adanya LED fog lamp yang baru. Pembaruan di bahagian lampu belakang kita boleh nanggal adanya lining hitam menyelubungi keseluruhan lampu belakang supaya dapat disepadankan dengan rear garnish. Bahagian hadapan kita lihat ada pembaharuan dari segi front grille yang berwarna hitam dan signal light housing yang baru dan juga lower bumper garnish yang baru. Innova baru didatangkan dengan cermin sisi berwarna chrome. Di bahagian tepi pula kita nanggal di situ ialah side molding baru dan juga arch molding yang baru. Di bahagian belakang pula kita boleh nanggal skirt bumper yang baru berwarna hitam, kemudian rear back door garnish baru, desain terkini, hitam dan chrome. Kemudian spoiler bumbung yang baru berwarna merah dan hitam di bahagian dalam. Okey, di bahagian tayar pula kita boleh nanggal rim 17 inci, tayar Bridgestone Turanza dengan color dark mica metallic. Kalau yang model lama dulu berwarna hitam. Jadi secara keseluruhan, perubahan-perubahan yang kita boleh nanggal di Innova baru tu telah membuatkannya lebih nampak sporty dan elegan. Dari bahagian dalaman juga kita boleh nanggal di situ adanya new cluster untuk instrumen, kemudian didatangkan dengan multi information display, dan apabila kita start engine-nya ada new startup animation pada cluster instrumennya. Untuk head unit tu hanya datang dengan 9 inci monitor dengan infotainment system dan juga adanya Android Auto dan Apple CarPlay. Selain ia juga, ia datang dengan PVM, Panoramic View Monitor, supaya kita mendapatkan pemandangan yang lebih jelas ketika meletakkan kenderaan. Kalau model yang lama, gambar berbentuk 2D, tapi sekarang tu gambar berbentuk 3D. Untuk memudahkan kita mengecas handphone dalam pemanduan yang jauh, dibekalkan juga 2 USB fast charging port. Kalau model yang lama, ia pun fast charging di bahagian belakang, tetapi yang model baru adanya di bahagian hadapan dan juga di third row. Selain daripada USB charging port, kita juga ada wireless charger port dalam tu, tetapinya ialah optional item dengan harga RM490. Untuk menampakkan lagi kemewahan dalam Innova 2.0X tu, ia ada steering kayu, okey, trim panel kayu, door trim kayu dan juga meja dengan hiasan kayu. Di bahagian hadapan tu kita boleh nanggal adanya 2 glove box. Okey. Atau ada damper, okey. Kemudian di situ ialah chiller. Okey, chiller tu untuk kita perjalanan jauh nak sejukkan minuman ataupun makanan kita masukkan ke dalam tu. Sekarang tu kita pergi ke bahagian belakang. Kita nanggal apa yang baru di bahagian belakang. Jom. Okey. Di belakang tu kita nanggah adanya captain seat dan juga meja makan. Meja makan tu boleh tahan beban seberat 10 kilo dan juga adanya cup holder. So kalau kita tak pakai, just lipat aja. Di bahagian captain seat sebelah kiri, sekiranya kita perlukan ruang yang lebih untuk kaki, just kita tolak aja seat depan tu supaya kita lebih luas dan boleh berbaring. Untuk menambahkan keselesaan dalam perjalanan jauh, kita ada automatic aircon di bahagian barisan hadapan dan juga di barisan belakang.
dan menambahkan lagi kemewahan adanya ambient lamp seperti macam Velfire dan Alphard. Untuk tempat duduk belakang tu kita boleh nanggah sangat luas. Adanya walk through di bahagian tengah dan ada one touch tumble untuk memudahkan kita masuk terus ke belakang. Dan kita boleh nanggah nyampun headroom tu luas. Sangat selesa untuk 7 orang dewasa. Dan kursi belakang tu kita boleh recline. Dari segi keselamatan, kereta tu dilengkapi dengan 7 airbags, vehicle stability control dan juga traction control. Dan juga ada ciri terbaru iaitu blind spot monitor dan rear cross traffic alert yang sangat membantu dalam meminimalkan risiko kemalangan ketika menukar laluan dan ketika mengundur kenderaan. Untuk keselamatan tambahan, Innova 2.0X tu dilengkapi dengan vehicle telematic system yang boleh membantu kita memantau status kereta kita dalam tempoh 24 jam melalui handphone. Antara perkara yang dipantau ialah kelajuan, log pemanduan, status penyalaan enjin on dan off dan mencari lokasi kenderaan. Dari segi performance dan transmisi, Innova 2.0X tu didatangkan dengan enjin 2.0 dual VVT-i double overhead cam 16 valve dengan 139 horsepower dan 183 torque. Dari segi transmisi, kereta tu datang dengan 6 kelajuan sequential. Innova 2.0 tu didatangkan dengan 3 varian, E, G dan X. Dari segi harganya, untuk model E RM114,226.50, Innova 2.0G RM124,087.50, Innova 2.0X RM132,281.50. Okey, terima kasih kerana menonton. Sekiranya ada sebarang pertanyaan, sila hubungi saya Yazid Yaman ataupun tim Toyota Putrajaya. Buat masa tu kita ada few ready stock untuk Innova 2.0X. Sekiranya video tu bermanfaat, silakan like, komen dan share. Sekian, terima kasih.